Memang kalau saya tegur, aku kata pasal dia mungkin ni lah pun malam sakaratul maut ni. Ini macam kahwin kan. Sesuai eh. Wallahualam. Baik, itu yang ketiga. Yang keempat, ah ni dia. Yang 3.4, berdoa ketika nak melakukan persetubuhan dengan isteri. Sunat berdoa ketika ingin menyetubuhi isteri dengan doa bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Maksudnya dengan nama Allah, ya Allah, jauhilah kami daripada gangguan syaitan dan jauhkanlah syaitan daripada anak yang yang kamu kurniakan. Ini doa yang Nabi SAW turunkan kepada kita. Tapi tak sempat sebut Allah yang tak puas lah. Kita pun tahulah kan. Cari mau kita ni hari-hari mau kan. Tapi kalau ingat sebutlah. Paling bagus nak mula tu baca. Nak masuk kerih ke dalam sarung mana dah nak baca. Tak ada. Sebut Allah pun dah kira baik dah. Nak mula tu nak mula. Baca lah doa sama-sama minta isteri. Kita sama-sama doa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Isteri tolong aminkan. Ya Allahumma jadibna syaitan wa jadibis syaitana ma razaqtana. Ya Arhamar Rahimin. Kan? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wa sallam alhamdulillah rabbil alamin. Apa itu bertarung lah. Kan berperang lah macam mana pun kan. Wallahu a'lam. Ali berdasarkan hadis Ali bin Abbas radhiyallahu anhu qala daripada Abu Abbas radhiyallahu anhu beliau qala beliau berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ana ahadahu idza arada an ya'tiya ahlahu. Ya, jika seorang daripada kamu ingin menyetubuhi isterinya, walah, berdoalah bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Ya, jauhilah kami daripada gangguan syaitan dan jauhkanlah syaitan daripada anak yang kamu kurniakan kepada kami. Ya, fa innahu in yaqdir bainahuma waladun fi dhalika lam yatrahu syaitanun abadan. Sesungguhnya jika dengan persetubuhan itu ditakdirkan mendapat seorang anak, syaitan tidak akan dapat memudaratkannya dalam lamanya. Jadi suwain Imam Bukhari ya wallahu rasuluhu a'lam. Jadi suwain Imam Bukhari dan Muslim ya wallahu rasuluhu a'lam. Jadi sampai ke situ suat 200 204 insyaAllah. Ya, pada kuliah yang seterusnya ya, ikut jadualnya pada 17 Julai 2012 ya. 17 Julai 2012 kuliah untuk kitab Ar-Rusul Ma'anib yang seterusnya ialah pada 2 Julai 2012. Jadi itulah dia sepanjang apa yang kita boleh kongsikan pada malam ni. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada malam ni ada manfaat untuk bersama. Boleh kita jika pandangan baik itu, boleh kita berikan diri rahmati kepada Allah SWT. Dan itu baik itu bersama-sama mesti adalah kita akan mati dulu sampai akhirat. Dan kalau ada apa-apa yang disampaikan dan kuliah ini terkasar bahasa, terlanjur bicara itu semua kata, saya mohon maaf ya Allah SWT. Dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan saya memiliki kesempatan di sini untuk ucap kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selamat menyambut kedatangan bulan Ramadan. Selamat menyambut menyambut puasa pada bulan Ramadan dan kita bertemu di dalam surat tazkirah Ramadan kita insyaAllah pada waktu yang ditetapkan. Wallahu rasulullah wabarakatuhikum akhulu faizah wabarakatuhikum wa alaikum walaikum. Dan kita akhiri pula kita malam ini dengan tasbih atau kora dan sebagainya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه هذا جمعكم وتفرقنا به تفرقنا السماء اللهم إنا نجعلك في نفور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفارق جمعهم
وشتت كلمة أو مزلزل أقدامه وصلح الكلب من كلابك يا قهار يا جبار يا خطيب يا الله يا الله يا الله الله بمزل الكتاب وأمجر السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وصنع عليهم وقد بلا سنة وصف يا رحم الرحمين ربنا زنا هم وصنع قما يا ربنا اتنا في كل عشر وفي الآخر سنة وقنا زنا ربنا عليك توكلنا وإليك نفنا وإليك نصير ربنا اغفر لنا دعانا وسلام علينا ولإخواننا إنك السميع العليم فلنا يا مولانا إنك القوام ربنا فيها سبحانك لا تبنى فيها سلام وأقول دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وقبل الله منكم إنا منكم ورب الكريم لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.